Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adam dan kembali kita di podcast Sembang Papadom pada episod ke-10 season kedua. Okay, pada hari ini kita akan borak tentang sport fencing. Yes, fencing. Yang main pedang-pedang tu. Okay, so actually aku pun baru tak minat sangat pasal fencing ni. Sebab waktu aku kecil pun aku selalu tengok dekat TV ni just selalu lalang je. Sebab waktu kecil tu dia orang kata tak sukan ni tidak sepublic apapun, orang tak war-warkan sport ni sangat. Tapi hari ni ada kawan aku kat sini bersama kawan aku yang dia dah sampai level sukma dah pun dalam sport fencing ni. So should be opportunity untuk aku tahu lebih mendalam pasal fencing hari ini. So bersama aku Ali Rida bin Ismaili. Yes, beliau daripada Negeri Sembilan dan berumur 19 tahun. Jadi sebelum aku tanya sebelum aku tanya pelbagai basic pasal fencing ni, aku nak cerita sikit pasal dekat korang tentang original fencing ni. So apa yang aku baca lah, apa yang aku baca. Oh tadi baca. Betul. Apa yang aku baca tentang fencing ni, dia dah start like 1000 years ago, mainly dekat Italy dengan Spain waktu 15 dan 16 centuries. So waktu tu fencing ni dia of course lah tak macam hari ni. Dia tak ada protective gear, tak ada pedang pun memang jauh beza. Okay, lepas tu dia lebih brutal waktu tu. And then naik je pada 17 centuries, fencing ni dia dah start ada rules, dah start ada protective gear. Lepas tu weapon pun dah start tukar dengan lebih ringan, lebih kurang bahaya lah. And then start masuk Olimpik pertama fencing ni, modern fencing ni pada 1896. Okay, ni first aku tahu 1896. Kalau salah boleh tolong bagi tahu dalam komen. Okay, first masuk Olimpik sport fencing ni. Yes, waktu tu dah start ada yang 3 types fencing tu. Apa dia? Kita ada saber, kita ada foil, kita ada AP. Okay, alright, itu je lah yang aku dapat baca pada origin fencing ni. So untuk lebih mendalam, mari kita tanya pada pakar KLE. Pakar pakar. Okay, so apa sebenarnya fencing ni kat kau? So bagi aku fencing ni fencing ni macam dia okay, kau main sukan apa pun, bagi aku takkan spek pada fencing saja. Aku akan spek pada sukan. Sukan ni ajar kita disiplin, mental. Dua tu je. Kalau kau tanya aku pasal fencing ni, aku takkan cakap pasal fencing je, aku cakap pasal sukan. Sebab aku tak boleh nak spesifik sangat kat fencing, sebab dia still sukan. Okay, tu je aku cakap. Okay, so macam kita cakap tadi, kita ada 3 types. Okay, betul. Apa yang dalam sukma tu, types apa yang kau bawa masuk dalam sukan? Ke kau main 3-3 tu? Okay, dia 3 kategori kan. Okay. So bila 3 kategori tu, aku main AP. So AP ni, game dia kau boleh cucuk mana-mana. Cucuk mana, kau nak cucuk kepala, kau cucuk badan, kau cucuk pergelangan tangan ni pun boleh, kau cucuk ujung kasut pun boleh, ujung kasut boleh cucuk. Oh, so maksudnya dalam kau punya the whole body kau ni bila cucuk mana dapat point? Yes. Okay, tapi point dia still satu. Okay, lepas tu kita ada saber. So saber ni main dia brutal sikit lah. Main dia libas. Oh, libas Yang tu aku tak pernah nampak. Sebab selalu aku tengok just main cucuk kan. Ni game ni laju. Dia laju and libas memang kalau kau tengok brutal lah. Dia main baru ada point. So which is dalam badan tu ada wayar lah. Kita akan cucuk wayar dekat pedang, dekat baju tu. Lepas tu ada wayar sambung kat belakang. Tu saber. Lepas tu adalah dia punya pergerakan, dia punya priority. Dia ada game priority dia. Contoh macam kau attack dia. Bila kau attack dia, kau tak dapat attack, dia attack kau balik. Tapi bila kau counter, kau tak dapat point. Oh, kalau counter tak dapat point? Macam contoh dia tengah kejar, kau pop, tak boleh. Dia akan, kau kena, maksudnya kau kena mengelak. Bukan kena mengelak, kau kena tolak pedang dia. Kau masuk. Okay. Tolak tu dalam fencing, kalau tolak dia panggil parry. Okay. So itu dekat saber. So kita ada foil. Foil pula game dia laju and pedang dia sangat ringan. Okay.
and senang patah lah. Okay, so kalau foil ni dia punya tepis sama macam saber, tapi saber dia boleh tepis emas. Dia emas sampai badan, tangan sekali. Okay, kalau foil di sini je, sini dia memang betul upper body, tops. Upper body saja kau kena cocok betul-betul, tapi dia still ada priority dia. Faham tak? So once macam contoh game tu kau tengah bergerak, contoh ni A ni B, A ni tengah kejar kau, dia try attack sekali tak lepas, B ni pula boleh ada priority untuk charge, untuk kejar, untuk counter balik dekat A ni. So itulah antara tiga kategori yang aku boleh explain. Macam AP tadi semua. Okay, so bila kita nak start main fancy ni, adakah kita boleh pilih aku nak main foil lah, aku nak main AP, aku nak main saber ke? Ada orang yang akan bagi kau masuk ni ke kau dapat pilih macam mana? Kalau aku start from aku belajar, aku memang belajar AP. Kalau macam baru-baru ni kan, budak-budak baru, aku tengok budak-budak baru kat club aku, diorang main dulu AP. Lepas tu coach akan tengok macam mana kau punya performance. Contoh kalau kau jenis yang berat tapi sharp, tapi solid, penuh strength, okay, kau boleh main AP. Tapi kalau kau light tapi kau laju, faham, kau boleh main foil. Same goes to saber. So waktu kau cakap tadi saber yang main agresif sikit tu kan. Okay, tu selalunya macam mana cakap selalunya yang tu pun tak banyak budak-budak nak masuk saber ke, ataupun diorang kan selalu macam contoh diorang tengok AP dengan foil ni rasa macam okey, tak agresif macam saber. So budak-budak sekarang aku tak tahulah, aku tanya kau, diorang memang selalunya akan pilih foil and AP ke macam mana? Selalunya coach, sebab coach akan tolak diorang. Sebab coach dalam training tu dia akan 3 lah terus. So coach akan letak macam okay, you better main saber, you better main foil, you better main AP. So kita borak pasal equipment pula. Equipment and gear. Macam kau cakap tadi, AP ke foil yang lebih ringan dia punya weapon? Betul. Dua-dua tu lebih ringan Okay. So macam mana dia punya equipment tu? Okay, kalau contoh macam aku AP, aku tak perlu beli aku dah lupa nama dia, Mat. Nama dia Lame ke apa. Apa dia punya protektif atas? Dua wayar dia. Contoh dia macam AP, aku just beli baju seluar and mask, pedang, glove, wayar, that's all. Untuk fencing saja. Harga aku lupa lah. Tapi macam maybe kalau kau beli barang lokal, it can be starting 1,000. Okay, faham, 1,000. Tapi boleh jadi below 3,000. Okay, tu untuk lokal. Itu range lah, local punya brand. Tapi kalau international, okay, fencing ni kalau kau nak tahu, fencing ni kalau kau nak main luar negara, kau nak main mana-mana, kau kena beli barang luar negara. Tak boleh beli barang lokal. Dia akan check semua equipment tu. So harga dia kinda crazy sikit. So macam aku tak ingat harga dia, Mat. Aku pernah beli sekali je. Aku ada pedang dan glove je. Yang lain aku tak ada. So diorang punya antara tiga type tadi tu, diorang punya cara kira point dia macam mana? Ke sama semua je? Satu. Semua satu. Okay. So tak adalah macam tiba-tiba kalau kepala dapat point lebih ke, tak ada. Lepas tu lagi satu yang pasal kan aku cerita pasal AP je tadi. Kita ada foil dengan saber. Foil dengan saber ni kau just kena add on wayar dia lain tapi harga aku rasa sama kot. Lepas tu dia ada lame untuk which is untuk cucuk badan saja. Lepas tu dengan saber untuk cucuk full up petas ni dengan mask ni. So kena beli tu. Tu je add on dia. Yang basic punya outfit memang AP lah. So macam mana diorang punya kira point dia lah? Contoh macam kau cakap tadi wire kan. So maksudnya kalau wire tu, kalau kepala pun akan sampai wire sampai ke kepala ke macam mana? Dia ada clip. Dia ada clip. Ada yang kena contoh saber. Dia ada 2 tempat kena clip. Dia kena clip dekat mask. Dekat mask. Lepas tu dia kena clip dekat baju. Kalau foil, dia kena clip dekat baju dengan satu kat sini. Dia still kira upper body. So mask tu tutup sampai sini.
So maksudnya pedang tu bila sentuh je mana-mana kita punya part of body tu, Ya. wire tu lah akan detect pedang tu. Betul. Okay, faham. Sebab cucuk kat pedang. Alright, so kita nak masuk dekat personal journey Ali sendiri. So macam mana kau mula fencing ni? Okay. Yes. Kita borak panjang sikit Okay, lah. kat sini. Okay. So first aku fencing, aku macam time tu darjah 2 tau. Darjah 2, lepas tu aku fikir macam nak main sukan lah. Macam nak main sukan lah. Bapa aku pun dia macam dia nak anak dia main sukan. So sepi sikit, bapa aku tak seminat sangat sukan. So dia nak anak dia main sukan. So aku main sukan. At first bapa aku tanya, nak main mana? Mana tau? Mana jauh tau. Jauh mana? Dah kat mana. Lepas tu pergi tempat tu. Lepas tu tengok orang main. Lepas tu belum main lagi. Time tu tengah warm up. Lepas tu sampai bapak aku tanya, ni untuk memanah ke? Tak, ni fencing. Okay. Lepas tu bapak aku tanya, okey tak fencing? Aku macam, apa ni? Ya, tak tahu tentu. Lepas tu ni gila tengok dulu. Okay, tengok. Layan seminggu. Lepas tu macam ngam. Lepas macam okey lah. Lepas tu mulalah masuk fencing. Sebab memang betul kan, memang tak ada siapa pun notice fencing ni. Yes. Serius. Kalau nak back pun kat TV mana ada orang tunjuk fencing. Ya tu, betul. Kalau macam suka-suka ni macam memang tak ramai tahu lah. Lagi dalam Malaysia. Ya tu dia bukan Kurang demand. Dia bukan sukan ni. Lepas tu perspektif orang fencing ni mahal. Yes. Semua tu lah memang. Tapi betul lah. Tak boleh deny lah. Macam okay betul fencing mahal. Ya macam Lepas sukan-sukan orang tengok, sukan orang kaya ni main macam, fencing ni. sukan orang kaya. Tak boleh lah. Selalu sukan fencing ni selalu aku tengok dalam K-drama. Ada K-drama selalu. Ada. Asal budak kaya sikit main fencing kan. Ya tu. Tak boleh belah. No macam mana kan. Itu yang misconception pasal fencing ni. Dia sebenarnya orang milik je sebenarnya. Tapi it depends on people lah. Tapi dalam community fencing tu memang kaya pun. Okay, back to my journey. Kau nak cakap. Lepas tu aku main. Lepas tu start darjah berapa aku dah join game. Okay. Join game. So bila aku join game tu, awal-awal aku dapat achievement tau. Aku dah dapat nombor 3. Oh right. Waktu tu main antara club ke macam mana? Yang time tu cadet. Okay, that okay. So cadet ni macam dia akan kumpulkan semua negeri yang power-power lawan. Oh baik okay. So untuk cari yang betul-betul ni lah. So main, aku dapat nombor 3. So dalam setahun tu dalam 3-4 game. Game cadet lah. So aku main. So 3, nombor 3, nombor 4, nombor 3, nombor 4. Sebab fencing ni selalu ada 3 bersama. Lepas tu masuk darjah 5, baru keluar semua rival-rival. baru keluar yang campur padu. Yang ni macam kalau tak nombor 3 tu kan, dalam 1-2 tu budak tu macam, alah kau menang ni, kau menelak je. Aku sebab ni je. Alah kau relax lah. Kau tak nak beli sangat. Lepas tu aku macam jumpa rival. Lepas tu time tu aku dah mula fikir solid. Fikir fencing ni sukan. So sukan ni macam, sukan ni dia mematangkan aku. Okay. So the first goal yang aku dapat darjah 6. Aku ingat lagi. Opponent aku tu Aiman Shah. Uish, aku ingat first dia. opponent. Ya, first opponent Aiman Shah. Aku sebelum ni dah pernah banyak kali dengan aku. Dia sekali aku menang dengan dia. Aku ingat lagi kat sekolah Cina aku menang gol. Dan tu dalam apa, cadet lagi? Dalam cadet. Lagi. Cadet ni macam kau nak jaga ranking. Okay, faham. Sebab setiap cadet dia akan tengok balik semua. Lepas tu so kau punya opponent Aiman Shah ni power lah, boleh kira power. Power. Aku menang dengan dia. Aku power. Aku power. Bukanlah aku power. Aku power. Okay, lepas tu masuk form 1. Form 1 kau dah start main under 16. Time tu aku baru form apa? 13. Time tu aku baru 13. Main under 16. Main under 16. Tapi mostly memang 16 lah.
mostly 15. ada umur 15, 16. Badan Lagi besar badan. lagi besar. Aku start darjah 6, aku tak adalah tinggi mana, 1.6. Tapi bila masuk form 1, aku dah tinggi macam anak. So bila tinggi macam anak, lemak aku tu hilang tau. Aku jadi keding gila. Strength hilang. Budak-budak di pantai aku macam tu. Memang tak lepas lah. Memang dekat selalu main top 32. Top 16 dah out. Top 16 dah out. So lepas tu main. Lepas tu start main. Dalam fencing tu coach aku ni perempuan lah. Aku tu pasal coach perempuan ni. Coach aku ni perempuan. So aku mau besar dengan dia. Dia daripada dia belum kahwin, dah kahwin, ada anak dah sekolah, coach aku lagi. Memang lama aku dengan dia. Lepas tu tempat training tu memang komplek. Shout out tu komplek sukan Negeri Sembilan. Shout out tu komplek sukan Negeri Sembilan. Sebab lama gila kat situ kan. Memang banyak memori. Coach aku ni dia macam time batch aku tak ramai tau. Time batch aku memang dalam 10 sampai. 10 tak sampai. 10 tak sampai. Memang sikit. Tapi coach kita orang maintain aja kita orang sebab dia sayang. Dia sayang. Dia nampak boleh pergi. So dia keep aja. Walaupun dia nak stop lah, tapi dia keep aja. And alhamdulillah lah ada achievement lah. Budak-budak ni semua. Aku sekali ada achievement, alhamdulillah. Lepas tu dia masuk untuk pengetahuan, ni Sukma first yang aku dapat pergi. Which is Sukma sebenarnya 21 ke bawah. 21 ke bawah. So tak kisah. Time tu daripada aku form 1, aku tak pernah dapat pergi Sukma. Kau bayangkan berapa kali Sukma aku miss. Banyak tau. Serius. So macam sayang lah. Aku macam cadet tu aku dah puluh kau lah. Tapi cadet aku tak pernah menang. Susah nak menang cadet. Selalu aku main open. Open pun susah nak menang. Open ni kau jumpa orang luar. Lagi lah kau jumpa orang yang tinggi-tinggi. Betul. So macam fencing ni memang orang tinggi-tinggi. Mostly orang yang tinggi. Tak ada macam orang bulk ke orang gym ke main. Tak ada. Memang tinggi. And dia jenis yang licik. Badan solid. Badan solid. Faham. Dia antara dua. Dah ada licik. Dia kalau kau nak kecil, kau licik, kau kena laju gila. Betul. Badan kau memang fit lah. Lagi satu yang menyeramkan dekat fencing ni, kalau karakter seorang tu dia jenis yang bulk ataupun badan besar, tinggi. Seram weh. Seram tu. Itu tak tahu lah dia punya besar macam mana kan. Susah nak lawan dia. Aku pun try hard tu nak besar tapi tak boleh tu nak macam mana. Naikkan badan sama tu. Aku pun try hard. Ini pun 50 kilo tak sampai tu. Lepas tu lawan lah diorang semua. So adalah rival-rival aku semua. So diorang tu adalah pernah menang dengan aku, ada pernah kalah dengan aku. So biasalah team kan lawan. Lepas tu start main cadet semua. SPM aku stop. Hujung SPM aku stop. Memang kacau. Tapi aku maintain ni. Lepas tu aku nak petik kat Tapi KP. Aku training tau. Bukan stop training, tapi aku training endurance, fitness. So kat rumah je. So fitness aku memang duduk rumah tak gemuk lah. Memang tetap ada training. Lepas tu skipping banyak. Tips tinggi skipping tau. Aku cakap betul ni. Tips skipping tip tinggi. Aku follow. Lepas tu masuk training Sukma. Lepas tu time dah nak training Sukma tu, aku tak ingat lah training Sukma ke form 5 ke form 4 dah tukar tempat training. Tukar tempat training. So tukar tempat training tempat baru lah. So tempat training baru tapi kecil sikit tapi puas. Cukup lah untuk kita orang. Kita orang pun dalam berapa orang je hantar. Tak ramai pun. Lepas tu adalah yang masuk-masuk sikit. Coach nampak sikit kan. Masuk. Pergilah dalam berbelas orang. Faham. Lepas tu aku stop Sukma. Aku stop SPM. Sebab SPM berapa bulan. Lepas tu aku main balik. Aku jaga balik semua. Memang habis paper tu aku training terus. Memang taknya terus masuk balik training. Cari balik skill. Cari balik apa yang dah hilang semua kan. Skill semua dah hilang. Asas skill dulu. Lepas tu training. Lepas tu dalam semua tu
sangatlah jaga. Sangat jaga takut injured ke apa kan. So jaga makan, semua jaga. Lepas tu aku macam time tu aku macam confirm bukan nak confirm, coach akan buat macam selection untuk siapa yang main individu. Dia ada individu dengan team. So macam medal ni, medal ni team. Kalau team berapa orang main? 4 orang. Satu. Okay. Lepas tu bila dah training semua, lepas tu aku macam dah nak stop tau. Time tu aku rasa macam rasa tiap hari ada motivation training, dah. Kurang motivate tiap hari training ni aku nak kerja. Orang lain semua dapat kerja tau. Lepas tu aku dapat allowance je. Allowance tu Faham. Okay. Lepas tu aku macam orang lain dapat kerja tu, aku kena training. Sebab time tu kau baru habis SPM kan? Memang baru habis SPM. Budak-budak mesti nak kerja punya. Habis aku tak SPM dapat kerja. sementara tunggu nak masuk diploma. Betul? Aku tak dapat kerja. Macam alah tak apalah, maybe ni perjuangan aku untuk ni kan. Okay, lepas tu aku main fencing. Lepas tu Sukma. Lepas tu ni aku masuk cerita pasal Sukma. So bila Sukma ni dah training kau bila Sukma dia training dengan klub masing-masing. So aku memang stand for Negeri Sembilan dan Negeri Sembilan sahaja. Memang takkan keluar Negeri Sembilan lah. Sayang Negeri Sembilan kan. Okay, lepas tu Sukma. Cerita back to Sukma. Sukma in Sarawak. Kat Sarawak aku akan lawan kat Miri. Okay, lepas tu bila kita sampai kan tempat tu kalau main fencing ni biasa main tempat sejuk tau. Kita orang main dalam aircon. Tapi bila sampai situ panas weh. Panas. Open ke macam ni? Dia macam kemah. Kemah. So maksudnya haba tu kat dalam tu. Haba tu dalam tak tu. keluar. So maksudnya dalam kemah tu memang bertutup lah kemah tu. Lepas tu kita orang pakai baju tebal-tebal. Betul. Baju korang protektif tu tebal-tebal tu. Lepas tu bila sampai situ mental aku dah kacau. Macam macam mana main ni. Lepas tu game aku hari third. First second orang fall dengan Cibur main. Lepas tu mental aku dah kacau gila lah. Macam ni aku tak larat ni, saya nak main. Kau punya teammate pun lebih kurang lah. Sebab dah koyak lah teammate macam tak apa main, boleh main, boleh. Lepas tu aku macam koyak. Aku macam sebab aku ni stamina tak banyak mana. Main pula kau time panas, tambah lagi guna stamina, guna tenaga. Memang tak boleh lah. Lepas tu bila dah start game alhamdulillah pool aku menang dapat pergi top not sure top 16 ke top 32 semua negeri. Lepas tu dapat pergi top 16, dapat pergi top 8. Ni kau mak muka aku kau mak muka aku sikit. Bila kat top 8 ni cerita sedih lah. Aku jumpa negeri aku sendiri man. Jumpa apa opponent teammate sendiri opponent dari negeri sendiri. Time tu sebab sumpah. Habis kan keluar je graf tu. Aku pandang member aku pandang aku. Macam tak apa lah, kita buat yang baik lah man. Nombor dia man cakap kita buat baik lah man. Kita buat yang terbaik lah. Orang semua tengok kita kan. Kita buat je lah yang mana boleh. Lepas tu aku macam sebab aku tengok semua orang bila dapat point tu orang patut sorak ni. Tapi semua diam. Semua like shock. And vibe dia time tu game kita orang satu je kat situ. Piece tu kita orang je, yang lain tak ada game. Yang lain tak ada game. So memang tertumpu. Yes. Lepas tu semua orang aku macam pressure. Lepas tu asal dia tak sorak kan. Orang dapat point kot. Ya weh. Aku macam lemahnya aku main macam ni. Lepas tu mental aku dah kacau. Lepas tu aku main macam biasa awal-awal. Lepas tu aku dah nampak kan bila aku lawan dengan dia, dia dah rasa macam malas. Faham? Aku dah lama kan. Man, kau jangan sini man. Main lah betul-betul man. Tolong lah. Tolong lah man. Main betul-betul man. Buat je yang baik. Macam nak bagi kau free point macam tu lah. Kau jangan bagi aku menang man. Kau buat je. Kalau kau rasa kau layak, kau pergi. Betul. Kalau aku rasa kau layak, aku buat betul-betul. So aku buat betul-betul. Aku rasa kau layak. So dia bagi je aku. Aku macam man, tak apa man. Aku cuba lah. Lepas tu balik tu dulu muka murung.
Kembung. Lepas tu masuklah ke semi final. Okay. So dapat masuk semi. Dapat masuk semi. Top 8 kan. Masuk semi. So mainlah semi. Main semi aku kalah. Aku keluar kena marah. Kau main macam mana ni? Aku tak pernah tengok kau main macam ni. Salah kau main macam ni. Aiman kau dah bagi kau ni semua. Coach lah tu. Aiman kau ni. Apa benda kau main ni? Aku tak pernah tengok kau main macam ni. Kau main kat mana? Kau main kat cadet ke? Aku rasa cadet kau tak main macam ni. So, macam tu. Aku macam nangis amat. Nangis lah. Lepas tu minta koyak. Lepas tu pergi jumpa mak aku, pergi peluk mak aku. Aku nangis kat mak aku. Macam, Ma sorry Ma tak boleh ni semua kan. Lepas tu bila dah nak start kan, aku pergi backstage nak set up semua kan. Lepas tu aku dengar cerita, ada orang cakap ish, kenapa pagi Ali menang? Time tu aku nak lawan 3-4 sebab dah kalah semi kan. Dia tak ada 3 sama. Untuk place 3-4. Place 3-4. Lepas tu aku macam aku koyak. Aku macam dengar ada orang cakap macam tu. Macam koyak. Aku macam mental kan. Lepas tu aku barai gila. Lepas tu aku lawan 3-4 tu, budak tu tak ada apa skill aku lagi banyak kot. Aku main macam budak tu. Macam aku ni umur 12 tahun, member tu dah 16. Lepas tu member tu cucuk macam tu je. Aku macam dah kena cucuk kan. So tak boleh buat apa. Aku macam tak ada reaction. Aku macam tak ada fikir nak kena buat apa. Faham. Koyak lah kat situ. Tu dah kosong lah kepala. Memang nak buat apa ni member semua. Lepas tu aku dah start main bodoh, main gelojoh. Faham tak? Macam main pun cacah berbah. Kau main macam aku tak macam nak habis. Nak habis je benda ni. Tak nak point pun. Nak habiskan je benda ni. Nak habiskan je. Lepas tu coach Syed, "Hoi, kau main apa ni? Apa yang kau buat ni? Aku tak pernah tengok kau main macam ni. Kau main betul-betul sekarang. Kalau tak kau siap." Macam tu. Lepas tu aku macam Aku minta ref sekejap. Okay. Tak air. Tu member aku semua diam. Semua aku macam tak apa, aku main betul-betul. Aku cuba. Lepas tu kalah kak. Lepas tu aku nangis. Aku cakap, aku tak tahu lah apa aku ajar kau. Aku tak tahu apa jadi kat kau, apa kat otak kau sekarang ni. Balik bilik kau rest. Faham. Balik bilik kau rest. Lepas tu balik bilik semua settle. Aku malam tu aku barai. Memang tak borak dengan siapa lah. Tak borak dengan siapa. Memang ni lah. Nak me time lah. Nak me time lah. So koyak kan. Lepas tu ada coach dia cakap, tak apa, besok you buat balik. So besok team. Main team. So team aku ni dia dah tinggi. Sebab dua-dua dapat pergi top 8. Okay. So dia macam carry mark tau. Carry mark untuk team. Okay. Lepas tu bila carry mark untuk team, bila main tu kita orang dah buy. So kita orang terus masuk top 8. Okay. Masuk top 8 terus. Kita menang top 8 lawan Sarawak. Alhamdulillah. Okay. Memang lepas tu masuk semi. Aku lawan balik opponent yang aku kalah dekat semi tu. Kat semi. Aku kalah kat dia teruk man. Gentle aku cakap. Time tu aku kosong. Time tu ni aku punya turn pula. Time tu aku bantai dia kau. Memang macam ni. Garuk kepala. Memang macam alright ni. Koyak ni. Macam ish asal ni kan. Lepas geram ni. Lepas geram. Lepas tu menang tu aku sujud mat. Aku macam puas di hati aku lah. Bukan senang nak ni. Lepas tu bila main dekat semi, so masuk final. Masuk final. Okay, korang dah sampai sini. Habiskan. Habiskan sampai habis. Okay, habis. Lepas tu kita orang main, kalah lah. Which is yang menang KL. Tapi coach kita orang okay. Bangga dengan aku sebab aku dapat buat comeback. Aku dapat tunjuk yang aku ni sebenarnya boleh. Tapi mental aku je kacau time tu. So tu kisah macam sedih sikit time tu hujung final tu dapat silver kan. Dapat silver, alhamdulillah. Okay. Alright, kita berhenti kejap kat situ li. Sekejap lagi kita sambung. Baik. Okay, baik. Kita sambung balik kita punya podcast tadi.
So tadi Ali dah settle cerita pasal dia punya personal experience daripada darjah 2 dia start minat dengan fencing ni, hinggalah journey dia masuk ke sekolah menengah, and then daripada cadet, lepas tu slow-slow dia masuk ke Sukma dengan dia punya struggle time PKP. Okay, so aku nak tanya kau pula pasal kalau match macam kau cakap tadi ada solo dengan team team 4 orang. Okay, kalau 4 orang tu macam mana dia kira dia punya point team tu, macam contoh ke seorang-seorang tu kumpul point ke macam mana kalau team tu nak kumpul point? Dia jahat sikit dia punya kira point dia. So contoh macam first game aku letak negeri Contoh Negeri Sembilan lawan Selangor. Right. So Negeri Sembilan at the first game, Negeri Sembilan dapat 5 points. Lepas tu Selangor dapat 1 je. Okay. So the next goal point is 10. So dia kena kejar, Selangor kena kejar 9. Tapi Negeri Sembilan kena kejar 5 je. Faham? So game dia akan jadi macam tu. Akan carry carry sampai 45. Sampai 45. Alright. So dia 4 orang, satu tu boleh reserve. Okay. Yang dua tu akan jadi main. Faham? So dia kira macam kau cakap sampai 45 tu maksudnya kena setiap match jadi tu setiap match kena kumpul 10 macam mana? 5. 5. Okay, faham? So macam 5 kali 9. 5 kali 9 dapat 5 kan? Tu dapat 45. So masa kau cakap time kau main Sukma tu, negeri mana? Baru sebut negeri kan. Negeri mana yang kau rasa macam koyak kat lawan dia ni kan, macam power kat. Okay. So kau daripada Negeri Sembilan, kau rasa negeri mana yang kau rasa memang bagi challenge dekat kau, and time tu kau cakap tak boleh main-main, ini solid punya orang, solid punya oppo. So kau nak betul-betul. Okay. So sukan ni dia memang menang kat KL lah. Menang kat KL, menang kat Selangor. Tak dua tu je. Memang KL, Selangor. Tapi back to 2012 ke macam tu. Tak ingat lah 2012 ke apa. Negeri Sembilan pernah jadi pernah menang. Dia pernah jadi power lah. Negeri Sembilan ni pernah dikatakan pernah ada prime dia. Pernah ada prime, pernah dikatakan power. Lepas tu Johor. Dulu Selangor ni dekat dia macam 3, 4, 5 macam tu Selangor. Negeri Sembilan ni pernah jadi top. Lepas tu naik tu dah lama-lama game pun budak pun dah tukar-tukar semua. Tu yang bagi aku bagi aku KL sekarang tengah top. KL sekarang tengah top. Tapi dalam mana-mana ni dia tak boleh tau. Dia game aku ni dia lah macam ada satu hari tu aku pernah pergi satu game. Aku tak pernah tengok mak muka dia. Aku tak pernah tengok langsung muka dia. Sekali dia masuk, menang bila aku. Aku cakap, wah, kau mana datang ni? Tiba-tiba kau tabas aku. So sport fencing ni macam kita recognize je oppo kita. Ni budak KL. Ni budak, tapi bila ada orang macam tu macam tak pernah nampak, sekali bila masuk kena tibai. Kena tibai macam kau mana datang ni? Bila masa kau training ni? Bila masa respon ni. Aku macam aku dah main lama tau. Tak pernah nampak apa muka kau. Bila datang ni? So macam tu lah. Alright. So macam kau sembang tadi, macam mentally struggle dalam fencing ni memang challenge gila dengan kau. Sebab sangat. Bagi aku sukan-sukan aku yang aku main sukan biasa lah. Bola, badminton, futsal, running. Sport yang aku main ni which is sport yang ramai orang, macam community dia memang besar. So bila aku tengok pada fencing ni, aku tengok macam fencing ni macam kau cakap tadi tak ramai orang main. So bila tak ramai orang main, bagi aku bila aku nak training tu, first tu memang kita rasa macam rajin, motivate. Tapi bila lama training orang pun sikit, member kau pun sikit. So tiap kali fencing muka orang sama. Jangan tengah training kau akan nampak, bila kau tengok
ni kau tengok muka macam kenal. Ni negeri fencing daripada sini. Oppo kau pun kau boleh kenal sebab betapa kecilnya sport fencing betul. ni. So kat situ bagi aku ni extrovert. So bila extrovert, salah satu cara untuk aku energize aku punya energy untuk motivate untuk aku setiap nak training sesuatu sport ni, mestilah dengan member kan. Sebab bila kau pergi training, jumpa member, borak kan, jumpa orang baru, borak orang baru. So betul. macam mana kau adapt dengan fencing ni yang aku tak adalah nak cakap fizikal ni tak terlalu nak involve sangat dalam sukan fencing ni, tapi mentally actually memang bagi satu impact dalam sukan fencing ni untuk kau keep motivate diri kau, untuk kau keep training, untuk kau kena percaya diri kau. Macam mana kau lawan mentally challenges untuk fencing ni. So aku cakap pasal mental ni, aku cakap pasal time game dulu lah. Kalau time game, jaga mental betul-betul lah. Sebab anything boleh happen. Macam kalau kau leka sikit, terus kena. Benda tu macam ujung pen je. Macam ujung pen. Cocok macam kena ujung pen. Sakit macam tu je. So tahu-tahu kena. So kau kena alert. Kau kena alert, kau kena main-main. And badan kau, satu badan kau bergerak. Satu badan kau bergerak. So nak tak nak, mental kau kena jaga. Lepas tu untuk mental aku for keep training. Bagi aku lah, budak-budak ni aku jumpa ni, semalam aku main dengan dia kan, skill dia lain. Lepas tu hari ni skill dia lain. Lepas tu besok ni skill dia lain. Macam menyirap juga main dengan kau ni. Ada juga baru nak hafal pattern kau, cara kau tiba-tiba dia tukar. So macam aku gak lah. Macam aku ada era ni aku main laju. Ada era ni aku main sebab aku tinggi, aku cucuk orang je. Ada era ni aku beria. Aku macam main sungguh-sungguh. Ada era ni aku main macam banyak main teknik. Faham. Ada era ni aku banyak main strength. So macam tu. So budak-budak ni pun macam tu. So jap. Apa ni? Bila kau main dalam sukan tu, dalam kau punya bila aku tengok tempat korang main tu, tempat korang main kan memanjang memanjang. Betul. So maksudnya korang punya pergerakan, movement korang memang depan, belakang. Betul. Kiri kanan tak boleh? Kiri kanan tak boleh. Tak boleh. So agak-agak korang punya pedang hujung tu panjang mana lah? Panjang ni. Macam tu. So kau punya pedang tu berat tu macam mana? Sikit. Berat tu paling ringan. Paling ringan foil lah aku cakap. Berapa? Foil. Agak-agak berapa? Sampai kilo? Sampai? Tak tahu lah, tak pasti. Aku tak pernah kira. Tak pernah kira. Faham. So sebab kalau bila tiap hari kat tangan dia seringan lah. Betul, seringan lah. Tapi pedang antara tiga-tiga type, foil, AP dengan saber tu, saber lah paling rasa berat ke? Aku si AP. AP. Okay. AP sebab banyak mostly yang main AP ni main strength. See? Memang kena main gym. Contoh kalau main foil, gym maksudnya banyak main tangan lah. Forearm. Banyak main forearm, main shoulder, main back. Faham. So sebab tangan kau sekali. So kalau training for AP lain, banyak more to fitness, body, strength. Kalau main foil, diorang macam 60-40. Dekat 60 tu dekat fitness. Sebab diorang ni sangat laju. Main depan. Nak tengok. Kalau AP tu diorang macam suka hati lah. Diorang macam malas kan nak dalam game tu, diorang macam penat. Diorang pergi ke belakang jap, lepak jap, lepas tu sambung balik fight. Macam tu. Alright. Sorry. Masa first kau nak masuk fencing ni, community time tu kau dekat ni lah, dekat Negeri Sembilan lah. Community fencing time kau nak masuk tu besar ke? Besar. Maksudnya besar tu dekat certain daerah ada satu community. Dekat satu daerah ada satu community lagi. Macam tu. Berita besar. Berita besar. Dekat Negeri Sembilan.
Oh tapi apa macam kau cakap tadi, fencing ni dekat bahagian Selangor, bahagian KL lah paling besar komuniti dia. Memang banyak kelab kat situ. Okay. Orang sampai kena buat selection. Okay. And mostly orang yang masuk fencing ni lelaki ke perempuan? Dia dua ada. Dua macam macam balance. tak ada dominan. Lelaki lebih. Dominan. Oh tak ada. Dia memang balance. I see. Okay. Sebab dia macam dia tak ada ni pun, tak ada beza sangat pun. So kau punya equipment pula, selalu kalau kau beli offline macam kau pergi kat kedai, jauh tak? Ke kau yang selalu beli online ni? Kat Malaysia ada kedai, tapi kau tahu kat mana? Ada kedai kat Singapore. Tapi memang kena order online lah. Memang order dengan coach aku lah. Faham? Memang order online lah. Susah nak cari orang buka kedai apa pasal fencing ni kan. Alright. Tak ada pun. Kau macam kedai badminton semua kan. Alright. So before kita tutup podcast kita pada hari ni, akhir topik yang aku nak tanya pada Ali adalah advice kau untuk budak-budak yang nak masuk fencing ni, iaitu beginners, budak yang macam aku nak masuk fencing lah. So apa kau punya advice? Okay, daripada segi disiplin ke kan, confidence, kau punya fokus, apa main fokus kau untuk kau masuk fencing? So korang kena tahu yang macam first awal fokus aku cakap tadi, sukan ni dia boleh mematangkan kau, dia boleh jaga mental kau, dia boleh disiplinkan kau, dia boleh buat kau rasa macam kau humble. Okay. Tapi it depends on people. Tapi apa yang aku dapat? Aku dapat humble. Aku dapat jangan belagak, jangan overconfident. Jangan underestimate kau punya oppo. Yes. Kita tak tahu diorang boleh change. Betul. So dia boleh pakai dekat dunia luar, dunia live kita. So lepas tu macam fencing ni korang boleh try. Sebab banyak-banyak dah kelab dekat Malaysia ni, diorang buat free trial. Macam kau pergi, kau try spa ke, kau try macam try pakai baju diorang macam main. So dekat mana-mana negeri ada lah. Tapi memang banyak dekat KL, Negeri Sembilan ada, Pening ada, rasa Pening ada, Johor ada, Melaka also ada. Tapi kalau korang nak try macam fencing sana, fencing yang solid lah, korang boleh macam pergi KL. Tapi kalau pergi KL orang kata kompetitif tinggi lah. Kompetitif memang tinggi. Tapi cara pula, tapi nak masuk tu senang lah sebab komuniti sana dah besar betul. kan. Betul. So macam korang sukan aku ni memang full body. Bukan macam sukan apa yang kalau tangan je ke, pimpong kan. Pimpong pernah. Pimpong penat. Sukan apa lah yang selalu macam dia fokus satu part dia kan. Kalau macam itulah aku cakap. Kena yang fokus satu part, tak guna the whole body untuk sukan tu. So sukan aku ni the whole body. So semua penting. Semua penting. Tak ada yang tak penting. Mentally pun kena jaga, mental kena jaga, mindset kena jaga. Betul. Sukan ni bagi aku dia ubah kau. Dia ubah aku daripada yang malas, daripada aku memang tak matang. Bukan aku nak cakap aku matang lah. Tapi berfikiran tu, fikiran. Cara sukan tu ajar kita. Betul. Lepas tu macam sukan ni kan, kalau korang rasa malas pergi training ke apa kan, mak korang marah ke apa kan, aku cakap pergi je. Aku dah lalui sebelum pergi je, tak rugi pun. Aku naikkan je minat, hobi tu. Kalau kau rasa tu hobi kau main. Betul. Kalau kau rasa kau malas macam mana pun, kau try lah disiplin. Nama pun disiplin. Bila kau challenge diri kau disiplin, kau buat satu benda, kau disiplin. Baru dapat rasa fokus. Baru dapat achievement dia. Baru dapat rasa diri tu ada upgrade, ada improvement dalam hidup ni. Seronok dapat rasa improve ni. Kau macam wish macam ni kita interact dengan orang kan, macam betul. tengok pengalaman orang, coach macam mana, orang lain punya training. Kalau rasa kita dah cukup training, boleh tengok training orang lain lagi gila-gila. Betul. Okay. Alright. Thank you itu saja podcast kita pada hari ni bersama Ali, and banyak aku belajar ilmu kita pada hari ni. Okay, opportunity untuk aku faham sport fencing ni. Jadi itu saja daripada kita orang.
daripada podcast Sembang Papadom. Terima kasih. Bye-bye.